Kali ni kita dah buat makanan daripada Lentos Kitchen. Yes, ya. Mari tengok apa yang ada dalam ni. Kedua. Tengok dalam ni. Ha, ada chicken chop. Hello. Wish ada apa tu ais lah. Sejuk lagi ni untuk maintain suhu ni. Yep. Okay, mari tengok apa ada dalam original chicken. Namjin chicken. Black pepper chicken. Chili rubbed chicken. Lemon garlic chicken. Teriyaki chicken. Honey BBQ chicken. Yogurt lemongrass chicken. Oh. Mm. Good, good. Okay, ini adalah cara penyediaan dia. Nampak tak? 5-6 minit je grill. Ha, dah boleh masak. Pusing belakang pula. Ada expire date dia bulan 12 tau. Lama, geng. So, kat sini kita akan buat 2 jenis masakan. Mm-hmm. 4 ni kita grill dan 4 lagi air fry. Oh, wow. Ha, okay, jom. Let's. Hai, Assalamualaikum. Kembali ke Nula Channel dan Jiggy again. Yes, ya. Okey, kali ni kita nak makan chicken chop dari Letup's Kitchen. Ha. Nice. Okey, untuk pertanyaan anda, ada juga peringatan penting apabila kita nak grill semua chicken chop ini. So, pertama sekali, defrost dulu semua ayam-ayam sebelum anda grillkan ataupun frykan dia. Yang kedua, kalau anda gunakan non-stick pan, pastikan sentiasa terbalik-balikkan seperti yang saya cakapkan tadi, setiap 90 saat supaya untuk mengelakkan daripada terhangus, guys. And yang paling terakhir sekali, kita harus menggunakan semua sos perapan yang telah disediakan untuk mendapatkan rasa yang terbaik. Yes, ah. Okay, kalau korang nak dapatkan chicken chop daripada Letup's Kitchen ni, korang boleh pergi ke IG dia, Letup's Kitchen. Ha, korang scroll-scroll ataupun korang boleh PM terus dekat admin. Ha, nanti korang boleh dapatlah menu macam kita. Ada 8 jenis tau. Diet ke tu? Kami makan, korang tengok. Okay, kita ambil chili rub chicken dulu. Uyuh. Yes. Guys, korang tahu tak, memang ayam dia sangat-sangat lembut, sangat-sangat juicy, memang sedap yang teramat. Dan untuk pertama korang, dia memang senang dimasak, 5 hingga 6 minit dah siap. Dan semestinya, semua produk ini halal and GMP certified. Yang pasti, tiada bahan pengawet dan boleh simpan dalam peti ais beku selama 3 bulan. Okay, mari kita ambil original. Wow. Oh, paling besar sejati. Paling menarik lah bagi aku original ni. Oh. Warna dia pun peh. Dan ini masa kami grill, paling best bau dia. Yep. Sangat-sangat best. Tengok, guys. Okay, mari. Bismillahirrahmanirrahim. Original dia terbaik. Okay, guys, harga promo, harga sebenarnya RM25 satu. Tapi kalau kau beli 5 keping, RM75 saja. Jimat RM50, guys. Yes. Free delivery sekali. Ha. Apa tunggu lagi? Jom grab, guys. Waktu PKP 2.0 ni teringin nak makan western, sekaranglah masanya. Yeah. Ha. Lagi banyak yang korang order, lagi makin murah. Ha. Contohnya, kalau 7 keping, RM100 sahaja. Dan kalau 10 keping, RM140 sahaja. Okay, next kita akan ambil Namjin chicken. Nampak, guys? Tengok, dia tengah drip-drip tu, juicy ke? Nampak tu? Wah. Okay, wow. Mari kita rasa Namjin chicken. Wow.
Sedap. Cik suka ni rasa apa? Saya tak tahu, sis. Aku dapat rasa. Apa dia? Ayam, nasi ayam dengan sos cili dia. Patutlah. Nah, betul. Sis sedap ke? Sis sedap. Okay, next. Black pepper chicken. Nampak ganas lah. Abang potong lah. Tengok lah, abang potong terkasih memang tak bagi. Tak ada diet-diet ni lah. Besar-besar potong lah. Besar. Okay, mari. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap lah. Ayam dia juicy. Tolaknya. Walaupun di black pepper sahaja, tapi kita rasa black pepper dia tau. Betul-betul. Dia bukan macam ayam yang tak ada rasa. Still ada rasa. So bagi aku, best juga. Best. Memang masuk dalam mulut je, gigit dia lembut, dia terus pecah. Lembut sangat. Yogurt lemongrass chicken. Chicken. Wow. Okay, lemon. Yogurt. Yogurt lemongrass chicken. Besar. Okay. Wow. Dia lain daripada yang lain lah. Tak pernah rasa kan, rasa macam ni. Tak pernah. I pun tak pernah rasa. Dia ada rasa lemon grass apa, serai tu. Memang kena lah, sedap. Campur pula dengan yogurt. Lembut lah ayam ni. Teriyaki chicken. Wow. Okay. Tada. Ni bukan bias ke. Aku dah bagi dia besar, dia bagi aku balik. Biar. Okay, mari kita rasa apa ni. Teriyaki chicken. Okay. Wow. Sedap guys. Sos teriyaki dia. Sedap gila. Apa rahsia Letup's Kitchen ni? Tolong. Perapan dia terbaik. Memang dia meresap dalam ayam tu. Bila kita gigit, dia keluar sos teriyaki tu. Pearl meletup kat dalam mulut kita. Memang sedap guys. Ini adalah lemon garlic chicken. Ya, yeah, ada lemon tu. Wow, lemon dia. Berapa lemon dah serap masuk dalam ayam ni. Yep. Okay, mari lemon chicken. Rustan. Rasa lemon dia kuat. Yang ni adalah honey BBQ chicken. Honey BBQ chicken. Manis. Tapi dia tak over manis. Dia macam just nice ni manis. Yes, yes. Serius sedap. Wow. Sedap lah. Ya. Ya. Ada apa? Tengok guys. Tak geram makan. Yes, sedap gila guys. Sampai terlupa kentang, kita ada kentang. Wow. Senang. Sekali ngam. Bukan lagi, kali ni aku bagi kau peluang. Salah satu kat sini yang paling kau suka. Okay, boleh? And I will go for... Ta-da! Ini adalah Namjin chicken. Okay. This is my favorite. Okay. Nak tahu aku punya mana? Yep. Yeah. Original. Yes, original dia guys. Wow, but good choice though. Memang sedap juga original ni. So aku nak buat macam Korea sikit. Okay, mari. Jom. Sedap.
Okay, Jigi, pilihan kedua kau pula apa? Of course, I will go for black pepper. Okay, dan aku boleh pula adalah chicken teriyaki. Yes. Tu letak sini, letak sini. Oh, tadi bubur kentang kita bubur juga. Teriyaki chicken. Yep, and black pepper chicken. Serius guys, puas hati gila. Yep. Untuk chicken chop ni aku tak cari chili sauce pun. Kan? Dah sedap lah. Memang. Dah lupa dah pun ada sauce. Pakai sauce untuk french fries je. Sangat sedap guys. Okay, kita bagi masa sendiri. Kita pilih apa yang kita nak. Yep. Okay. Mari. Jom. Chicken chop ni makan jadi macam macam apa? Korea punya style sedap. Oh, dia ambil tu dia. Champion. Lagi bagus. Dia buat macam tortilla. Kali ni aku kong habiskan. Chili rub chicken. Ini ada last original. Simpan the best for the last. Yes. Kalau pendapat aku, pemenang yang aku suka original dan teriyaki chicken. Dia juicy sebab kita ikut arahan dia. Kalau kita main pedal dia. So, ingat. Ikut instruction dia. Memang sedap betul chicken chop daripada Letup's Kitchen ni. Korang patut cuba. Yes. Waktu PKP 2.0 ni adalah sangat-sangat boleh cuba dengan keluarga. Dengan keadaan sekarang tak boleh keluar rumah kan. Yep. Ha, kalau guna air fryer 10 minit je. Tahu? Yep. Ha, senang gila. Okay, sampai situ adalah video kali ini. Jangan lupa tekan like, subscribe dan share. Dan jangan lupa tekan notification di bawah. Teng, teng, teng. Dan jangan lupa follow saya di Instagram jaganatarao_jigi. Dan jangan lupa juga subscribe di channel saya, Jigi Vivid. Sorry. Dan soon akan ada video. So just stay tune eh. And lagi satu, jangan lupa follow Instagram Nulat Channel. See you guys again. Okay, bye. Bye. Assalamualaikum.